Web OPEC ialah platform untuk mengakses bahan bercetak di perpustakaan. Berikut merupakan langkah menggunakan Web OPEC. Pertama, anda perlu log masuk ke pustaka UPSI. Masukkan kata kunci, anda boleh memilih pelbagai kategori seperti yang telah disenaraikan. Sebagai contoh, taip sejarah Melaka sebagai kata kunci dan klik Enter. Apabila hasil carian dipaparkan, pengguna boleh menyaring mengikut bahagian yang dipaparkan. Pilih satu item dan klik item tersebut. Scroll ke bawah halaman dan klik pada ketersediaan. Pastikan status buku tersebut adalah tersedia. Catat atau ambil gambar nombor panggilan item tersebut. Nombor panggilan adalah kod untuk mencari buku di perpustakaan. Dengan adanya nombor panggilan, teruskan ke aras yang menempatkan buku dengan nombor panggilan D. Gunakan tanda arah atau direktori dalam perpustakaan untuk mencari lokasi rak D. Nombor panggilan biasanya disusun mengikut urutan abjad dan nombor. Cari bahagian nombor untuk mengecilkan skop carian anda, DS35. Setelah berada di rak yang betul, teliti setiap buku di rak untuk nombor panggilan yang tepat. Buku-buku biasanya disusun dari kiri ke kanan, atas ke bawah. Setelah anda menemui buku-buku nombor panggilan DS35, teliti setiap buku untuk buku yang mempunyai nombor DS35.63. Kemudian, baca bahagian ketiga mengikut abjad dan nombor. Mungkin akan terdapat beberapa buku dengan kombinasi ini, jadi anda perlu memberi perhatian kepada bahagian terakhir, iaitu tahun penerbitan buku dan perlu dibaca mengikut nombor. Cari buku yang diterbitkan pada tahun 2014. Inilah buku itu. Sentiasa periksa semula judul dan nombor panggilan untuk memastikan anda mendapat buku yang betul. Sekiranya mengalami masalah, anda boleh berhubung dengan kakitangan perpustakaan untuk mendapatkan bantuan. Terdapat dua cara proses peminjaman. Pertama, anda boleh pergi ke kaunter sirkulasi. Tunjukkan kad matri anda, serahkan buku dan selesai. Kaedah yang kedua pula ialah kaedah pinjaman secara layan diri. Anda hanya perlu mengikuti panduan di sebelah mesin dan dalam beberapa langkah anda sudah boleh meminjam buku anda sendiri. Selamat membaca!